Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke Dapur Berasap YouTube channel. Sebelum tu jangan lupa subscribe dan tekan loceng untuk update terbaru dari kami. Okey, hari ini kita akan masak patin masak tempoyak. Resepi ni agak sinonim di Temerloh Pahang. So, kalau siapa datang Temerloh Pahang kalau tak cuba resepi ni, memang rugi. Okey, antara bahan-bahan yang diperlukan, kita perlukan 1 ekor ikan patin. Kita bersihkan dengan air asam jawa atau air limau nipis. Okey, kita perlukan 11 biji cili padi, 1,5 inci kunyit hidup, 2 biji cili besar. Kalau tak nak pedas, boleh kurangkan cili. Ketiga bahan ni kita kisar. Kalau tak nak kisar, boleh tumbuk. Okey, seterusnya kita perlukan 1 mangkuk tempoyak, lebih kurang 2 sendok, dan 1 ikat daun kesum. Okey, seterusnya 2 keping asam glugur atau asam keping, 5 cawan atau 500 ml air, sedikit gula dan garam. Okey, mula-mula kita masukkan air, bahan kisar dan tempoyak. Okey, kacau sehingga tempoyak benar-benar bersatu dengan kuah. Sebenarnya setengah orang buat dia blenderkan terus bahan kisar dengan tempoyak. Boleh juga nak buat macam tu. Okey, ini sistem asing-asing. Kita kacau dia bagi tempoyak tu sebati dengan air. Okey, biarkan dia mendidih seketika. Dan seterusnya kita masukkan asam keping dan daun kesum. Dan kesum ni kita just ambil bahagian pucuk sahaja, tak nak tangkai dia, batang dia tu kita buang je. Okey, kacau dia agar dia tidak berketul. Seterusnya kita masukkan gula dan garam. Kita perlukan lebih banyak gula untuk cover rasa pedas tu. Okey, dan seterusnya kita masukkan ikan. Bila dah masukkan ikan, kita tak boleh nak kacau kuah dia lebih-lebih sebab takut ikan akan hancur. So kita usik-usik, kita kacau ringan-ringan je. Okey, kita masak dia sehingga kuah dia kering dan sedikit pekat. Kalau kuah dia cair, rasa dia kurang sikit. Okey, bila dah melegak, bolehlah matikan api. Dah siap untuk dihidang. Okey, boleh makan bersama nasi panas. Sedap. Okey, ini dia patin masak tempoyak asli Temerloh tapi dimodernkan. Okey, selamat mencuba.